Masuklah. Itali. Ah, tidak. We have lost objective apples. Ah, betul, betul. Okey ni. Ah. Join up, yes, okay. We have lost objective George. Baru masuk mati dah. Bagus. We have taken objective apples. Wah, apa ni? Flu 9. Hai, ping dia memang cantik. Ecco dei proiettili! Grazie davvero! A flame trooper kit is available near your location. Tieni! Munizioni! Oh, no. Ah, ah, lah. Saking mati ni Henry. Gila banyak betul sniper. Assaltatore nemico, facciamo attenzione. We have lost objective apples. We have taken objective butter. There you go. Hey, Hadi. Vedo un assaltatore nemico. Hi, Hadi. Hello. Raggiù, un assaltatore nemico. Come join this gamer. Thank you, it. Thank you juga. Bagi it kan? Yes. Asal ada lagu eh join korang. Oh, lagu baru dia ha. Lagu? Ah, loading ah. Go. Cung cung cung. Hai Fandi. Inilah main satu Fandi. Mampoy, hantu, mampoy, hantu, mampoy, hantu, mampoy. Nanti mampu ye. Fandi masih ulak. Rindu suara Fandi tak dengar. Eh dah lama tak dengar awak pun pakar. Ah pakar, you're back. Eh yang skateboard tu memang Singapore. Ah kawan saya. Only thing I understand is pro. Pro. Professional. Professional. Memang dia tak betul-tak betul sikit. Oh. Tapi okey lah. Dia nak favor dia, tolong share kan, okey.
Oh fuck, stupid. Why I go on like so hard? Macam lawak je aku tengok dia main skateboard. Ya, yeah, aku pergi kencing je. Okay, okay. We have lost objective butter. Ha? Huh? Would I be? Singapore. Oh, gay lah dia ni. Oh, Vir main teabag ah. Ha, Vir main teabag. Azmin apa tah? Azam Miraz. Ha, hai. We have taken objective butter. Oh, kau lah. Aku dah pula Itali. Petri duduk kat mana? Petri. Buka squad ah. Ni ah, kita masuk Edward, Okey, jap. Hello. Dah habis dah. Edward. Okey, apa yang aku 99. Hello. Hello. We have lost objective button. Ba, BTBF. Hai, boleh kenal? Hello. Hai, boleh kenal? Siapa pula ni? Fandi nama ya? Nama saya Mira. Oh, lah cantik. Alah, abang ni. Hoi. Nak nak apa? Dia ambil. Macam ni nak pakai DS4 weh, aku tak reti lah pakai DS4. Apa tu DS4? Itulah aku nak tanya, apa tu DS4? Tak pernah dengar. Patrick, kenapa tak on Patrick? Busy. Eh, busy dengan awet lah tu. Tak dah. Acau. Mat, saya cakap lah, Mat sekarang asyik ke? Oi. Kali sekali nampak DS4 ni. Champion. Champion Diamond lah. Dah main BF1 go. Jadi medic lalu sebelah aku pun tak nak revive. Gampang. Aku kalau aku revive aku tiba-tiba lu. Tiba-tiba aku revive. itu kena tak? Babi mat aku cakap. Wajar okay, mat. Aku medic fail. Tapi memang aku tadi, fail lah medic. Tadi aku puas hati. Pergi sebelah mat, mat sebelah mat. Sebelah lah. Ha. Eh, tunggu aku. Okey, kita masuk ke sana. Aku tengah queue. Kat British ni. Ha, British. Ya, lagi aku masuk British lah. Kalau boleh lah, kalau tak boleh aku masuk. Ha? Patrick, kita buat squad lain ya, Patrick. Ha, buat squad. DPS. Tantan. Buat amat. Ada budak TBS ke? Ah, tak apa, boleh ah. Josh. We have taken objective. Join ni ah. Ready me. Boleh TBS ah. Ni bagi masuk eh. Join ni Josh. Ivan join Josh, Ivan. Kesian dari seorang. Aku macam teringin nak pakai ID aku lagi satu ah. Boleh TBS je kau. We have taken objective Duff. Ivan, Mat. Tukar ni Harry. Kesian. Kalau Ivan tak masuk aku dah tak ada tempat nak masuk. Apa aku join TBS lah. Gampang. Mana Vines? B ya. We have taken objective Edward. Objective
Oh, dia main T-Bag tadi lah, insyaAllah. Ya, aku main T-Bag lah. Oh. Pakai idea di neraka aku jadi aku T-Bag tau, baru tau. Adi nanti T-Bag tau. Titan ammunition. Oh, ada tank. Ada tank dekat sini. Oh, ada tank. Apa ni? Eh, ni apa ni? Amin. Ah, T-Bag balik. Ambil kau. Fuck you. Oi, aku tak pernah tengok tadi T-Bag. Tadi nak T-Bag sangat. Lancar. Dah ajak 10 minit. Black. Relax. Just do it. Eh, semangat. Oh, tolong aku. Tidak. Oh, lah meletup pula. Cacuan nak pergi roket pula. Eh. Oh, Hazimovic pun T-Bag. Lancar. Banyak T-Bag ni. Gay. Jangan mati. Siapa tu? Oh, lagu Nina Karina ni mega. Bukan lah. Awi. Awi je? Hmm. Ancar lah Patrick tu. Korang orang, Sel. Ivan, run! On top was banyak lah, on top was. VS satu squad. ASK satu squad. Lancar. Ada VS satu squad. NJS, ANAS, DIR. Oh, DIR, DIR, bapa ah. We have taken objective Charlie. Macam apa yang mati? Ping, ping, tolonglah bagi elok ping. Tolonglah. Alah, aku tak boleh jenis kat luar. Member-member kena T-Bag ni. Takkan nak tengok saja. Hazimovic pun T-Bag. Lancar lah. Oh, bodoh. Baling grenade fail. Tak apa, aku masuk dulu kat sini jadi dah kosong aku masuk dulu. We are losing objective Duff. Tadi dia on foot tadi. Okay, chill. Hey, man, we go. Itu jangan ada sangat Ben. No. Kalau hatred kita banyak hatred lah. Kebencian tu jangan banyak sangat. Dan kita main tak boleh. Aku ammunition for you. Jom Ivan. Kena mandi dulu. The ammo's got your name on it. Eh, ni mana? Aku tiba-tiba. Jelis, aku tiba-tiba. Ah, babi lah. Ya, aku nak sending ke diri. Bye-bye. Saya dengar orang datang, Rik. Saya dengar orang datang. Tak tahu dia kat mana. Alah. Die, Rik. Oh, mati. Dia duduk atas, dia duduk atas rumah tu. Siapa dekat A? Depa. Ivan, you stay at A ya? Die ni. B ni, die ni. Muda Puaka. What a stupid name. Ada tank, ada tank, ada tank. Eh, ada tank ah. Eh? Mari masuk A dah. We have lost objective. Aku dah, aku dah, aku dah. Mana tank dia? Ni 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 dekat A.
Lari. Mahal. Dia lari dekat train. We have taken objective Freddy. Kejar. Dia dekat train. Ah, dia dah lari. Lama dah EQ 2 tu spin tu kan. Yeah, dapat kaku. Ah, boleh. EQ 1 lock. Save the ammo. Ada lagi tank. Ada lagi. Oh, landship. Ah, hunter. Terak dia sebel. Yeah, dapat lagi. Nice. Sini mak. Ammo. Okay. Ada. Ada sniper. Return to the combat area. Oh, belakangku. Ramai. Apa? I lari. Ramai tu. Siapa mati boleh spawn. Okay. I spawn lah. Alah. Dalam ni ada, Mak. Dalam ni. Okay. Ah. Alah, tak dan. Siapa tu? Mati. Ah, Vice, jangan mati, Vice. Spawning. Apa? Lala. Okay, shoot. Alah, ammo. Ammunition. Tak boleh. Mana. Aku ni. Wah, wow, fuck. Vines, tolong. Thank you. Ada sniper depan. Thank you. Oh. Fuck. Mati habis. Jap, Mat. Okay. Main. Okay, bagi. Oh, dia sampai. Dia sampai. Cibai. Dari baring tu dia nak naik. Alah. Slow sangat. Eh, ada orang. Fandi. Boleh spawn kat Fandi ni. Hai Fandi. Good job. Oi, apa ni? Sini boleh spawn, sini spawn. Aku bakal temen tiko. Oh, tak mati. Boleh, temen tiko dulu. Jam. Aku kek ping tinggi yang pakai. Apa tank dia pun banyak kan? Ni, kanan. Shit. Weh, aduh. What the fuck am I doing? Siapa tu? Oh, so high tu kan? Medic tu kan? Ya, hari tu dia main teabag lah. Ancar dia. Weh! Tapi dia tak teabag lagi ni, okey lah. Semua mati ya? Okay, gila, boleh spawn. Macam tak cahaya orang. Boleh spawn. Insyaallah. Mati dah. Ah, ada medic baru masuk. Ah, okay, nice. Ammunition for you. Tank ada. Ada tank. Tepi, Mak. Bangunan tepi tu. Tak ada dah. Alah, tak masuk. Okay, so nice. Semano, take it. Bukan. VIR. We have lost objective Freddy. Ada pun nak main sebetulnya. Sini ada. Dua. Halfway there, we have the upper hand. Kita kacau A lah.
We have lost objective button. Fandi spawning, Fandi. Nice. Woi, dah je multi-zip modern time ni. Pecah tu. Dekat aku mati tu. Dekat mayat aku kat bangunan pecah. Kita kena ada scout seorang ni. Nice, nice. An enemy armored train is en route. Ada sniper lah juga. Ah, tu depan. Depan satu. Return to the combat area. Oh. Kita ada medic tak? Ivan, medic please. Kelak tu ya, mau train. Amboi, dia pun nak main dengan kita. Alah, memang. Amboi. Return to the combat area. No. Shit. Drop that ammunition. Kat aku lah. Oh. Kat aku lah. Siapa siapa? Woi, lari lu buat apa? Aduh. Oh, ajak CM tak mau. Tibet pandai. Oh. That ammo's for you. Ada sniper lah. Ada sniper lah. Straight lah ni. Straight ni. Ancah. Dalam lorong tu. Coming. Mat, tengah spawn mat. Mat, no run first. Okay. Boy, dia pun nak main dengan kita. Sniper. Ni T-back tadi kan? Weh, dekat A dah lah. Kat A dah. Oi, fuck me. Ada lari sana, ada lari sana lah. Kat Bain. Oh, lah, tak ada. Oi, dia apa dia tu? Dia datang dari B ni. Ah, dari B. Dia datang dari B. Ah. There's ammo. Dia kat jalan luar tu. Woi, ni kat aku mati. Ah, ramai. Ah, lari dulu. Ada seorang lagi. Ah, jangan pergi. Lari. Dia balik dan demai. Dia kena flank eh. Oi, Tommy. Wesh, fuck. Ready, fuck, sorry guys, tak sempat lari. Tak apa dah. Ada. Biar depa. Oh, ada lagi. Lupa. Ambil balik. Jom. Charles Wan Hamid. Tak kenal you. Ammo! Why that? Woi! Tak kenal. Oh, dia duduk camping. Dekat B ada camping seorang tau. Sniper. Dekat ujung. Ujung nak pergi ke D tu. Dia belah kiri. Ah. Oh tu aku maki ah. Oh, okey. Good one.
Fani belakang aku lah, Fani. Eh, aku silap spawn. Ya Allah, tak apa kereta. Aku ngamio. Dah berapa point dah sekarang? 700. 800 ya. Weh, kat mana? Weh, dia pakai ping setiap pelosok. Dia pakai ping. Ada tank, ada tank, ada tank. Take the ammo. Mana pakai? Pakai. Clear, aku nak pergi. Clear. We have lost objective Charlie. Take that ammunition. Dia dekat mana? Belakang. Yep, I'm coming. Motherfucker. Grab that ammunition. Dia kena spawn track dengan kita. Boy. Ivan, nyawa Ivan, nah Ivan. Ari Rauf lah. Aku tengok Abi ya, aku tengok Abi. I'm sorry, Iron. Dekat B. Shazam lah, fuck lah. Ah, dekat lorong dekat A dengan B tu ramai. Tak apa, kita ambil A lah. Ah. Tengah-tengah tu yang ada rumah tu. Ah, tak apa, I kita ambil A balik lah. Weh, dia nampak aku. Tak boleh awe, aku tak hati je pakai medic. There's ammo. Ada TS kat dalam lah. Ada medic. Aku fail medic. Memang aku tak hati guna. Aku fail. Ada lah, ada lah. Ada. Weh, dia duduk kat sini. Arah. Ha, bagi belakang. Kat rumah pecah. Omah mula-mula kalau kita mula-mula yang kita sama. All of one. Siapa tu Fandi? Jap Fandi spawning. Tak apa, mak ada, mak ada. TBS dah buka baru ni. Ada ramai dah terpecah, berpecah. Albi eh. Woi, lari. Amok train. Ammunition for you. Ivan got sniper. Can we fuck them? Tak. We need one scout lah. Return to the combat area. Ah. You die back. Where, Ivan? Where the fucker? Return to the combat area. Okay. Ni. Sniper ni, aku pakai. Ah, map. Atau rumah. Atau rumah. We have lost objective. Rumah ada turun dah. Dia turun dah. Alah. Dia main tengah-tengah B. Ivan can revive tak? Jaga, wait. Habis aku satu spot dengan si Arif tu. Hamon mati. Nice. Cepat. The ammo's got your name on it. Tengah-tengah A ada. Rumah tengah-tengah ni. Inilah aku. Weh, flamethrower kat A. Eh, flamethrower kat A ya. Siapa kena bayonet tu? Ah, fuck, flamethrower, I'm sorry. Alah, habis. Macam mana ni kita? Nak pergi lah. Tapi E ya. C, okay. Aku spawn dalam tank ni. Ah, sama lah. Jom. B lu lah.
Bia, bi, bi, bi. Paling dekat. Walau. Ada sniper lah dekat B. Atas, atas. Mati, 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 mati. Oh, yes, victory. Oi, kita atas lah. Kita. Berapa squad dah penuh eh? Ah, now is. Ada. Penuh ada. Ada. VIR. Alah, tak dapat kat kita, Patrick. Itulah. Tak apalah. Bagi orang lain pun tak apa. Next round dia tak dapat. Hai, Patrick dapat. Yes. Shazwan Hamid. Apik kit. Apik kit. Emas eh. Emas. Tak. Mana Soha itu tadi ya? Vir. Azamiras. Tengok Azamiras dia punya KD 520 tapi nak teabag orang lancar. Siapa nama dia? Azamiras. Oh, 27 eh. 520 tapi nak teabag lancar. Ni ah, Dos Novo ni ya. Kau kena Ottoman dia mana? Ah, British. Scott 65 right ah. Full lah korang eh. Nak masuk ke siapa ni? Tak apa. Tak apa, aku main dengan ni. Aku ambil. Dengan team tak kenal. Kau main je main, tak kisah. Yang penting kita satu team dah okey. Nak spawn mana ni? Oh. Tak ada plane boleh spawn. Ada ni. Private Ryan tak ada. Private Ryan rehat. Dia meletup dekat tank sebelah. Ah. Ivan lah. Hai Ivan. Apa? Jom. Go Ivan, go. Go to F ah Ivan. No. Alamak. You stuck there, you want me left up with you. I don't want to eat you dah. Okay. Ivan, we straight E and F lah, Ivan. B tak payah, B ramai orang ni. TPM and sniper lah. TPM and sniper ni. Diorang masih kuat tibet lagi lah. I think dah insaf dah. Dah insaf lah. Dah insaf ke insaf? Insaf. Let's go. Coming. Alah, E dengan F dah ambil. We have taken objective. Ada tank hunter ya kat aku eh. Kat aku ada tank hunter tau. Ah, mampus hang. Hunter sangat Azimovic. Ah. Aku ligah apa dapat. Teabag dia. Oh. Ada tank. Ada tank dekat C. Shazwan Hamid, I'm sorry. Nanti dulu okey tau. Dia dah kawan aku pergi, dia jadi flat-flat tau. Okay. Babi Mio, dia tak nak join sebelah ni. Oh, full. Cik, Andy.
Bapak main lu. Demand fake. Baru keluarkan tank kat G. Dia nak pergi D tu. Okay, tak apa. D mark ada. Okay, aku nak, aku nak, aku nampak, aku nampak, aku nampak. Lari bang, lari bang. Pergi mana bang? Mama, aku support dia. Mark dia mana? Wow, sniper everywhere. What the fuck? Arif roof ah. Kick, oh. Ah, depan tu je. Ya, mana you ah? Ah, kiri, kiri, tengok kiri. Wait, tank tu tank kita kat sana apa? Dekat tu. Bawah je, bawah je. Tu? Ada mark ke tu? Eh, E dengan F dah kena ambil dah. Ah, tu ada tank, ada tank, tank tu lari. Ada Sohai lompat sini. Ah, mati dah. Mat, kata sebelah kiri, Mat. Ada tank, eh, ada apa? Kita mark sniper dekat kiri. Kat batu kiri. Nampak kat mana, eh? Nampak kat mana? Ni kat depan kau ni. Nak push ah, nak push ah. Aku push ah. Kat daerah sini ada ada. Ada group dekat dekat G sniper. Gila. Tu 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 ada lagi, ada seorang, ada lagi seorang. Oi, terbalik. Oh, iman pit. Sikit dah mati. Ah, ada sniper kat kat G, kat G dah, kat G dah. Oh, sana. Okay. Oh, E dengan F ramai. Aku jauh sangat ah. Oh, fuck me. Sniper alamak. Banyak. Ah, mati. Ada lagi, ada lagi. Mana? Ni banyak tu, E. Alah. Mana? Tolong revive, mana please. Revive, kat please. Tu, kaitau, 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 kaitau. Oh, tu dia sniper duk sana, hujung. There's ammo. Ah, ada kat ni. Weh, dah kereta kat tu. Eh, pun, bawa you, bawa. Mati lah, mati lah. Okay. Sabar. Ada kuda kat aku, pandi. Kiri pandi, kuda. Cover. Bawah hang Fandi. We have taken objective. Get bullet. Tang. Babi sniper ni. Tang Sifu, no, why? Ah, disable. Ah, betul. Ada kuda ni, weh. Oh, ni, Brain.
bateri depan sama apa-apa juga. Ah, biar mati dah. Tu tu tu, air maki habis baru. Bateri. Okey okey. Dia ada tank lagi. Azam Miraz. Siapa medic sini? Tak ada medic. Alah. We have lost objective Charlie. Eh, depan tu siapa sniper tu? On on kiri kiri kiri. Ada kereta lah bawah aku. Jangan nak spawn. Oh, ramai betul sini. Duduk duduk belakang aku, duduk belakang aku. Okey okey, duduk belakang tu. Ha, cepat spawn. Tak boleh. We have lost objective butter. Ambil dia. Aku pergi dia. Weh, ada orang tembak aku weh. Enter roket, enter roket, enter roket ni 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 ni. Gila dia. Mati, dia mati. Oh, sniper banyak dekat G. Oi, tank, tank, tank. Oi, tank oi. Mampus aku. Ah, aku pula, aku pula. Ah, aku kena tembak ah. Allah, pira aku. Pira, dia tak ambil. Medik, aku tak tahu tak kasi. Backpack, haram tu. Aku tu, aku tu. Oh, aku dapat lagi tank. Aku dapat lagi tank. Aku ambil AV lah, no. Wah, sniper. Alamak, salah jalan. No. Lancar lah, plane pula datang. Siapa dekat D? Tak ada orang lah. No. Dekat D, D. Weh, D tu kena ambil tu. Lagi keluar tank hunter kita tak boleh ni. We have taken objective apples. Ada orang datang. Side ammo. Cabut lari. Tank tu. Tunggu. Maybe tank pun sampai. Ah, lari bang, lari. Lari bang. Pain, pain, jaga. Ada ada field gun ah. Okey, okey. Tank pun ada. Sniper pun ada atas bukit tu. Oi, heavy tank campur ke heavy tank ah. Halfway there. We have the upper hand. Cuba dapat aku. Aku senang. Petri, kiri you, depan you, Petri. Aku sifu. Belakang batu tu ada satu. Kuda, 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 jaga. Cover kuda tu, cover aku kuda tu. Mati dah. Drop that ammunition. Tank tu ada lagi ya. Di, di. Nak push lah, push lah. Ah, boleh. Alah, tak sempat. We have taken. Wait, feel gun, feel gun, feel gun, feel gun, feel gun. Okay, okay, feel gun tu apa ya?
Ada sama mati. Ada ada orang. Jom jom jom. Ah, sniper atas ha, sniper atas. Alah. Oh, ada lagi jaman. Gila, banyak betul sniper. Ah. Disebut, disebut, Ben. Disebut, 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 disebut. Belakang, belakang, belakang. Atas tu, belakang atas. Ah, betul, betul. Mama. Betul, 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 betul. Sniper atas, sniper atas. Ui, apa dia tembak aku ni? Kat atas, atas ni. Atas sama eh. Oi. Siapa medic? Jom jom. Ah, tu tank hunter. Tank hunter, tank hunter. Is available near your location. Plin, plin. Tank datang. Alah. Ada di belakang. Ambil, ambil tank hunter, ambil tank hunter, cantik. Siapa dia? Kiri korang ni. Kita kena naik atas ni. Ah, dia. Nice, nice. Good dia. Sumano. Take it. Ah, take it. Oh, hey, hey. Sumano. Tak kena naik, naik atas, naik atas, naik atas. Undur-undur, eh. Undur sikit. Apa ni? Dreadnought, dreadnought. Wei, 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 dah sampai dekat aku, wei. Yo, gila. Aduh, tak boleh. The ammo's got your name on it. Apa ni? Ni. Aku disable. Lepas tu keluar pada tu. Wah, plane pun ada. Bye-bye. Weh, aku dapat tank lagi, weh. Aku dapat tank ni. Nak ambil tak? Ambil lah. Ambil, ambil. Alamak, ada IT main. Ada IT main, belak dia. Walah, walah. Ivan. Gila man, so many sniper, oh. What the. Bandi ha buat apa Bandi tentu Bandi. Ammo, pick it up. Buat dia. Tang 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 tang. Fuck lah Tang Sifu pula. Bye. Depa main sniper atas tu. Ramti. Aduh, miu pulak. Aku rasa aku dapat tank.
pergi dari belakang ah. Aku pergi dari belakang ah. Ammo, right there. Grab that ammunition. Oh, banyak datang ke C. Banyak datang C. Footman dia ramai datang. Ah, what the fuck am I doing? Why I never shoot? Red not. We have lost objective Charlie. Tak ada. Didi buat red not. We have lost objective. Kita kena ambil D balik weh. Kita kena ambil D balik. Ah, fuck lah, cibai lah sniper ni semua. Ada sniper tu. Ui, tak mati. Oh, yang belakang ni. Ammunition. Dia fikir kat mana ni? Kat A dah. Dia ada orang pakai. Ada orang tak pakai. Oh, pakai. Mak, drop ammo healing kit. Okay, thank you. Alright. Nak ambil B ke nak ambil C? See. You see him? Shock trooper. Stay down. Cover ah. Betul-betul si cover. Jangan duk open area. Depan tu ada, Mat. Okay, cun. Okay, cun. Thank you. There's ammo. Plane. Babi lah. Oh. Alah. Cocak lo. There's ammo. Oi, apa dia orang? Plane. Kena lagi. Plane. Apa menang? 4-0 kena dengan dia. Menang. Ha. Weh, boleh tidak ah? Ajar pagi yok esok. Jangan, aku ajar pagi yok esok.
Dia punya sniper. Rek. Oh, Hadi naik. Ui, tu IMP naik tu. Morning. Good afternoon. Mau tengah hari. Terbalik. Hang kedai tak buka kan ni? Oh, cuti. Korang kat mana ni? Itali. Switch. tak boleh. Tak tahu, aku tunggu dia. Nak pindah sebelah tak? Bains. Dok TBS dekat sini. Dah TBS naik kat sana. Sebelah sini TBS. Pindah sebelah. Lo dekat squad apa, Patrick? Mi naik pindah. Buka squad lah. Okay. Saya tak kisah siapa buka. Fandi, switch. Kau buka ke tak? Kau buka je. Patrick, okay, nice. Ni pergi Harry. Ahmad pun nak keluar? Nak keluar. Aku nak keluar ni. Ui, jangan. Aku je bagi esok. Baru masuk mati dah. Dengan Nazmi tu invite Arsik. Tak ada Arsik lah aku. Nazmi. Wah, tak lah. Dua kali dah. Spawn dekat dia, dua kali pun mati. Fendi dapat switch tak? Fendi switch. Too late dah. Tak, Afandi sebelah sana lagi. Afandi tak dapat switch lagi. Yes, Monichon. Ayuh, tak ini nak buat. Danat has lost all passion. Oh, Net-tight terus. Sentry inside, Hardy. Dan bom lah ni.
ni dapat save kat sini. We have lost objective Edward. What is John here? Tunggu kat luar tu. Alah, dari atas bukit pula. Flash your munition. Ah, dia ada jam kat dalam. Banks, bang seorang banks. Alah, dia tak mati. Dia sembunyi. Dalam, dalam bilik. Ha. Allah. What the hell? Ah, bang sir. What the hell? Mantap lu tak ada getah, man. Thank you, Fandi. We are losing objective. Here, munition. Itu tradisi ya, itu tradisi ya. Dah gitu. Itu ikhlas lah. Hey. Munition bestellt. Sebelah sini ya, Fred. Ada dua orang tak kat depan sini? Munition for this. Dah mentok batang dua orang. Dah mentok lah. Mana kita lari? Sini, sini. Mana kita pergi ke atas? Kita sini kita pergi ya. Wah. Dua orang tak ada tank. Tank tak tempuk. Nampak dia nampak aku je. Sniper. Oh, dia ramai. What the shit, dia ramai. Ada tank ah. Panzergesichter, aufpassen. Ada mak, ada mak. Ada tank. Ah, si, ah dekat si. Jojo we, aku alu ah. Okay, bye mate. Bye. Bye. Aku... Ali. Eh, tank dia. Wah, tapi tank dia kat luar nak masuk tu. Hier, munition für dich. Danke, Mann. Scheiße. Alamak, mod A lah. Jaga, jaga. Mod A nak masuk eh, jaga. Dekat pintu belakang. Tengok dia masih kat luar. Ah, oh, fuck, kena dah shotgun. Tak, pintu tu tadi. Eh, tak, pintu depan, pintu depan. Pintu belakang kunci. Okay, kiri ah. Aku tengah reload kat dekat si haram tu. Ada kapal terbang ke apa? Dia spawn kat A ke apa? Atas D ke apa? Oh.
Ah, fuck me. Villa Perosa dekat dalam D. Fandi, no Fandi. Lagi dia tak ada. Spawn. We have lost objective Edward. Semua hilang ni. Allah. No. Kata artillery buat apa dekat ni? Dekat base kita. The enemy controls all objectives. Finish. We have an airship en route. Awak, awak. Airship dah. Okay, bagus ada member tu. Okay, Pat. Spawn kat saya, Pat. Okay. Mana Chon, got two. Bang that time! No! Our airship has arrived. Ada orang lagi kat belakang ni. Hadi, we flank ke A? Ya lah. Since C got tank, tak boleh buat. We got A. Dia dah rasa container betul. Nice. Dah dah. Aku pakai AP mine kat ni. Got people. Shit. Ah, we are, yeah, keep back. Lagi back, depan ni ada orang. They have munition. Okay, AA jam ni nak zero jam tu. AA gun tu active lah. Nice. Dia tengok aim kat saya. Di sini Emma. Dia monitor. Saya baru spawn. Ah, baru spawn. Hmm? Dia fresh monitor. Eh. Dia flare dah. Alah, play ni lagi. Ya dah baik. Mas pun nak. Oh oh. Ya. Alamak. Okay dah. Spawn. AA gun datang. We have taken objective. AA gun. AA tank tu. Yes, the granate. Ah, belakang belakang. Tempat base dia. Makan boleh,
Ah, ne? Feindliche Panzer in Sicht! Yen, Artillery Yen. Yes. Kill. Alamak, dia lari. Behind you, behind, behind you. Hardy, behind you, ada orang. Alah, ada pula sniper ni. Kacau lah. Lari ya, Pat. Alamak, dia nampak lah, Pat. Accident lah, haram tu. Banyak flare. Dia ada lagi pet dekat dah. Depan. We have taken objective Charlie. Mana ada pet tank dia ni? We have taken objective Butter. Aku dengar bunyi tapi tak nampak dia pun. Hier, erste Hilfe. Mana artillery dia tu? Hilang lah. Dah kena flare tu. Yup. Erste Hilfe, nimm schon! Kommst du auf die Beine? Anschau, la, Freddy. Ja, ja, ja. Du bist verletzt, dann sieh mir das an. Hier, Mann, erste Hilfe. We have taken objective apples. Ja, wir haben es geschafft, Jungs. Das Ziel ist in unserer Hand. Hier, Freddy. Oh, nicht als wie. Jetzt will ich nicht übergehen. Eh, okay. Tunggu sekejap aku kasi dia tidur sekejap eh. Banyak tidur. Betul flare, gila. TBS punya kerja lah ni. Penuh dengan flare. Mana ada plane ni aku nak kasi tidur sekejap. Oh my god. Ini apa dah nak aim kita kat dia. Yelah. Spawn kat saya, kalau mati spawn kat saya. Okay, okay. Dia pergi D lah. A dah tak boleh. We have lost objective apples. VIR ni pun Malaysia ke? Mana? Ada dia. Cikgu song. Erste Hilfe, greif zu! Fahrt alle. Ich werfe eine Granate, aufpassen! We have taken objective Duff. Ich krieg dich wieder hin! Unter dem Lackern. We have taken objective Charlie. Für dich, Kamerad! Erste Hilfe! Denk mal gerne. Ja, Fanny. Lass mich deine Wunden versorgen! Fanny, wenn du noch nie war gut, der Ding, Mann. Hier, erste Hilfe! Tank tu nak masuk sini kan. Ah,
Erste Hilfe! Da nampak. Schon Soldat in Sichtweite. Ah ne, tank dia. Dah tank, dah tank. Lama. We have lost objective. Fuck lah, sniper. Why you have so many sniper? Besok kerja, Pat? Besok kerja? Berapa? 3. Sekejap. Ich helf dir! Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was! Erste Hilfe, greif zu, Mann! Hier! Erste Hilfe für dich! Ich zieh mir die Wunde an. Hey. I'm stuck. Erste Hilfe, nimm schon! Erste Hilfe, greif zu! We have taken objective. Ja, zieh mir die Wunde mal an. Oh my god. Ada juga dah mati. Dah dah. Kia, erste Hilfe. Baru nak. We have lost objective Duff. Erste Hilfe, greif zu, Mann! Erste Hilfe, nimm schon! Eine ihrer Sanitäter! We have taken objective Butter. Hier, erste Hilfe. Ayolah, ayolah, buat asam tu. Ya. Tak boleh, tak boleh. Di tegi A, Fendi. We have taken objective Duff. Hier, Mann, erste Hilfe. We have lost objective Duff. Granate ist raus, Köpfe runter! Munition, zu mir! Braucht jemand erste Hilfe? Damit kommst du auf die Beine. Für dich, Kamerad! Erste Hilfe! Erste Hilfe! Hey, sebelah! Sebelah! Hey, tank dia! Ramai, ramai, ramai! Ramai datang dah! Here! Erste Hilfe für dich! Oh my god. Erste Hilfe. Aku ni dah plane dia skill baik ah, sumpah dah usah. Bist verletzt. Ich kann dir helfen. Erste Hilfe. Nimm schon. Ich flick dich zusammen. My god.
Schon sehr hammer. 44-1 gitu. Not bad lah dia pakai play. Erste Hilfe, nimm schon. Ja, von der Hilfe. Soll ich seine Wunden versorgen? Ich versorge deine Wunden. Erste Hilfe, greif zu, Mann. Alama. Not bad lah, dia punya plane. Bagus ah. 45-1. TBS nama naik. TBS naik ni. Unknown lah. Ni Wan Zai ni sudah join kita lah, tak tak? Tak apa ke? Tak boleh? Tak. Fandi cakap dia dia tertibak Afiq Force. Tak apalah. Siapa tertibak? Dia ada lagi. Dia message je sebab dia mic tak ada. Ah, Afiq, ah, Fandi, saya mesej kat Afiq. Cakap sorry. Ha. Ah. Salah orang. Ya, yeah, salah orang ingatkan saya pilih ni rupanya. Ingatkan ini aku tau aku tibet. Ni Tang Sifu ada. Tak ada orang dah. Tukar lain lah. Siapa suruh cari server lain? Oh, invite dia party lah. Nak main Hong Kong ke? The main US main server lah, jom. Tembak tak mati. Boleh jumpa tu siapa? Yang dapat tutorial tu bagus. Ada.
Ada tapi TDM. Yang satu ni kita lawan Filipina team eh. Ah, Filipina team. Dapat lawan ni siapa nama dia? HSC kan bagus. HSC. Tim haram. Uki je. Esok cuti ke Adi? Ah, saya reservis, tapi saya MC lah tu hari. Sakit ni dah berapa minggu ni, saya nak kat 2 minggu batuk ni belum baik ni. Mas sekarang kat Singapore memang musim lah. Batuk kering. Okay, okay, okay. Cuba browser. Dia kata dia dah quit. Apa nama dia? Afiq Force dah quit. Ah, player meet tu mat player kan. Hong Kong ada TDM je.